Dalam video ini, saya ingin sharekan bagaimana kita nak menggunakan Pool Everywhere dalam kelas kita lah. Okay, so kalau kita rasa nak tukarkan kelas kita tu to be more dynamic, which ada two-way communication, kita dapat respon daripada student selain kita tanya verbally. Okay, so kita boleh menggunakan Pool Everywhere. So, dia ada banyak kaedah sebenarnya kita boleh guna. Okay, Pool Everywhere ni salah satu. Dan saya rasa yang paling convenient atau senang untuk kita operate adalah Pool Everywhere. Sebab kita boleh addkan dia dalam slide presentation kita. So, kita tak payah nak tinggalkan slide presentation kita untuk kita operate live response punya apps. Nah, okay. So first thing kita perlu ada kita punya apa account. Okay, so untuk ada account kita kena pergi ke poolevrywhere.com dan kita boleh sign up. Okay, so sign up kita as a teacher kita pilih presenter. Kita kalau kita student kita boleh participant lah. Okay, so kita pilih presenter. So kita boleh sign up guna Google email kita. And then kita klik term and condition and kita boleh tekan sign up. So once dah sign up, kita akan masuk. Ni contoh lah, ni account saya. Okay, so bila kita dah ada account, automatically kita dah ada ID. Okay, presenter ID. Okay, contoh kat atas ni lah. Tengku Irina 633. Ni adalah auto yang dia terus bagi kat kita. And then, kita nak tengok dia punya apa yang kita dapat lah. Okay, dalam account ni. Okay, jap. So, saya kena sign in sekali lagi. Okay, so kalau kita tengok Pool Everywhere ni free. Okay, untuk intro ni free lah. Okay, so dia ada limitation dia. Okay, kita boleh guna dia sebanyak mana kita nak. Okay, cuma kita ada limitation on kita punya participant, audience size kita. Okay, audience size kita tak lebih daripada 25. Okay, so 25 kat sini. Maksudnya student kita kalau lebih daripada 25 kita tak boleh pakai lah sebab kita tak boleh terima respon lebih daripada 25 orang. Okay, kalau kita nak ada lebih kita kena belilah, kita kena upgrade. Okay, sehingga 700. Okay, yang ni custom. Okay, so tu adalah limitation dia lah. Okay, so sekarang kaedah kita nak guna Pool Everywhere ni, dia ada dua cara. Okay, yang pertama kita boleh workout aktiviti tu, kita create aktiviti tu dekat dalam website ataupun kita boleh add-inkan Pool Everywhere ni dalam kita punya PowerPoint. Okay, so saya prefer yang kita letak dekat PowerPoint lah, add-in PowerPoint. So macam mana kita nak buat, directly kita boleh download dekat sini. Okay, get our free. Okay, kita tekan download and nanti follow je instruction dia. Okay, dia akan dah bagi installer dia kat sini. Okay, Pool Everywhere ni. Just tekan dan install. And then bila kita buka kita punya PowerPoint, okay, kita akan perasan kita ada satu lagi button kat sini. Okay, ada Pool Everywhere. Okay, dalam PowerPoint kita. Okay, so kita tak payah nak pergi kat website buat dia punya aktiviti, tapi kita boleh terus direct create aktiviti dekat dalam kita punya slide. Okay, so sekarang saya nak tunjuk contoh. Okay, macam mana kita nak insertkan aktiviti tu okay ke dalam kita punya slide. Okay, so kita pilih lah contohnya awal-awal kelas mungkin kita nak ada engagement dengan student kan, kita nak attract student, so mungkin kita nak cuba tanya dia, nak dapatkan respon dia untuk hari tu kan. So kita letak awal-awal, so just tekan klik okay dekat mana kita nak tambah kita punya aktiviti.
Dan kita terus pergi dekat pull everywhere dan kita tekan insert. Okay, kita nak insertkan activity. Okay, so dia directly akan masuk ke sini. Okay, so andai kata kita dah ada activity dalam kita punya account, okay, kita boleh pilih terus. Okay, so andai kata tak ada, okay, kita boleh create new. Okay, pergi ke atas ni, new activity. Okay, so dalam pull if ni, kita ada banyak selection of activity yang boleh kita buat. Okay, so kita boleh pilih lah mana yang kita rasa kita nak choose. Okay, so kita ada blank activity tadi. Okay, kita ada competition, word cloud. Okay, untuk small discussion. Okay, kita ada banyaklah activity. Okay, large gathering, interesting visual. Okay, icebreaker. Okay, so untuk contoh, mungkin saya akan pilih yang simple. Apa yang simple ya? Okay, contohlah saya pilih yang inilah. Okay, so untuk start ni, okay, saya pilih itu contoh. Okay, so saya tekan edit. Okay, so mungkin untuk permulaan kelas saya nak tanya. Okay, how are you today? You today. Nanti apa yang akan student buat bila saya postkan aktiviti ni, student akan pilih lah, dia akan klik dekat mana satu gambar yang menglambangkan how they feeling on that day lah. Okay, so setting, okay, so lepas kita dah setkan kat sini, belah kiri, kita akan setkan respon dia. Okay, so kita tengok ada beberapa setting yang boleh kita ubah. Okay, so allow changing answer. So maksudnya kalau saya nak beri peluang kepada student, okay, dia dah jawab sekali, tiba-tiba dia nak tukar fikiran, dia nak ubah jawapan dia, respon dia. Okay, so saya boleh onkan dia. Okay, kalau tak nak, saya boleh terus offkan. Okay, so maksudnya once dia dah jawab, dia dah tak ada chance untuk respon lah. Okay, so limit respond per person. Okay, so kalau kita nak limitkan, dia dah jawab sekali, okay, dia dah tak boleh jawab dah. Okay, so tu pun saya onkan. Okay, and then, okay, yang ni tak ada. Okay, so yang ni kalau kita, bila kita minta student respond, kita nak tahulah siapa yang respond tu. Okay, so kita tak boleh biarkan dia unknown. Okay, kita kena suruh dia letakkan dia punya nama at least. Okay, so walau dia tak ada account dalam pull if, dia still boleh type nama dia. Okay, so kita nak, kita offkan lah. Okay, and then restrict participant. Okay, so kita tak restrict lah siapa yang boleh respon ni. Siapa saja yang ada link tu tadi nanti akan boleh respon walaupun dia tak ada account pull if. Okay, so itu saja settingnya. And then kita terus tekan save. Okay, so ni aktiviti yang kita dah set lah. Okay, so kalau kita nak tukar background dia, nak cantikkan dia, so kita boleh setting dekat sini lah, visual setting. So kalau tak nak pun kita boleh just follow save setting. Okay, and then kita boleh terus tekan insert slide. Okay, so bila kita tekan insert slide ni, dia akan terus masuk ke dalam PowerPoint kita, file PowerPoint kita. Okay, so kita tengok. Alright, so dah keluar. Okay, so dia auto kan, kita tak perlu nak edit apa lagi dah. So bila kita dah kelas, okay, so kita start contohnya. Okay, so kita dah presentkan dia. So next slide. Okay, so slide ni dah directly masuk. Okay, so kita dah boleh guna pull if ni. So apa yang perlu kita buat, kita just minta dekat student untuk dia pergi ke ada ni respond at tu. Okay,
pergi ke link tu, pulif.com/tengkuirnina633. Okay, dan dia akan keluar lah aktiviti ni dekat screen dia. Okay, so bila dah keluar screen ni, okay, so apa yang perlu dia buat, dia just apa, respon lah. Okay, dia boleh klik dekat mana-mana satu gambar. Okay, contohnya sekarang saya cuba masuk. Okay. Okay. Okay, so sekarang dekat saya punya screen handphone, okay, dia dah keluar, aktiviti yang kita dah setkan dekat kita punya slide. Okay, so sekarang saya nak respon. Okay, so saya sangat good mood hari ni. Okay, so saya dah respon. Okay, dah keluar respon saya kat sini. Okay, so dekat sini kalau kita tengok, kita gerakkan cursor, dia akan keluar beberapa lah. Okay, so ni maksudnya activate sekarang benda pull if ni dah boleh dijawab lah, boleh direspon. Okay, show respon. Okay, sekarang dia memang dah show respon lah. Satu dah kat sini. Okay, show region ni maksudnya region mana yang perlu dia tekan. Okay, so ni dia suruh respon untuk tekan di gambar lah. Okay, so andai kata kita dah bagi masa dekat student dan kita tak nak bagi, tak nak dah student respon, dan kita boleh tekan lock. So automatic ni pull ni daripada aktif dah jadi lock. So tak boleh student dah tak boleh nak respon. Okay, and then contohnya kita dah habis, dah dapat respon, kita nak clearkan dia, contoh kita nak guna untuk next class, kita boleh clearkan sahaja respon. Okay, so bila kita clearkan respon, semua kita punya apa, respon student tu dah hilang daripada kita punya screen. Okay, kalau kita boleh tengok dalam kita punya handphone ataupun screen student, student view, okay, once dia dah lock pun student dah tak boleh nak tekan sebab dekat screen dah tulis this pull is lock. Okay, so itu saja macam mana kita nak guna dia. Okay, so tadi saya cakap kita boleh tahu siapa yang respon. Okay, so macam mana kita nak tahu siapa yang respon, kita boleh pergi balik dekat kita punya website. Okay, kat sini kan. Right. So, tadi saya dah remove kan semua, clear semua respon. So, kat sini dia tak ada respon. Tapi contohlah, ni aktiviti yang saya buat dengan student. Contoh saya, okay. Ni saya nak tengok. Ni yang saya dah buat hari tu. Then ada 17 respon kat sini. So, saya boleh tengok okay, siapa yang respon. Okay, so yang ni dia tak tukar nama dia lah. Okay, so kita boleh tengok lah siapa yang respon, dia respon apa. Okay, kalau kita nak tengok lah, kalau kita bagi contohnya soalan ke, nak tengok dia jawab betul atau tidak. So, dia akan resemble pemahaman dia lah. Okay, so instead of kita tengok daripada sini, kita pun boleh download spreadsheet. Okay, so kita boleh dapatkan respon tu. Kita download dia dalam Excel dan dia terus keluar. Okay. So, itu sahaja saya punya sharing berkenaan dengan pull if. So dalam pull if ni, kalau kita tengok tadi, dia ada banyak aktiviti. So boleh try and error, mungkin kelas hari ni boleh boleh guna aktiviti answer the question. Okay, so next class boleh try guna word cloud ke. Okay, so kita boleh variablekan.